Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita pada hari ini. Jadi hari ini saya akan berkongsikan kepada kamu semua matematik. Jangan usah, matematik tersusah pun. Jadi hari ini saya akan berkongsikan kepada anda semua matematik tingkatan 1, tajuk dia persamaan linear. Adakah persamaan linear yang susah? Jom sama-sama kita merungkai persamaan linear yang dikatakan susah. Saya harap anda semua mendapat manfaat daripada apa yang saya kongsikan pada hari ini. Semoga bergembira di sebelah samping PKP. Okey, sekarang kita nak tahu persamaan linear. Kebanyakan pelajar akan cakap persamaan linear sangat-sangat susah. By the way, tak susah mana pun. Jadi, hari ini jom sama-sama kita menyelesaikan yang dalam otak kita, dalam mindset kita mengatakan persamaan linear susah. Okey. First sekali, persamaan linear ni ialah persamaan linear yang mempunyai dua pemboleh ubah dalam kuasa satu. Setiap pemboleh ubah, contoh dia adalah 6i tambahkan dengan 4q sama dengan 9. Okey, apakah pemboleh ubah dalam persamaan linear? Dalam kuasa satu bermaksud pemboleh ubah persamaan linear adalah benda ini. Ia mesti kuasa satu dan kuasa satu, dan tidak boleh juga kuasa dua, dan tidak boleh ada benda-benda ni. Jika kalau ada benda ni, dia dikira bukan persamaan linear kerana ia ada kuasa dua. Jadi nak tahu persamaan linear adalah paling senang ialah dengan ada kuasa dua dan mesti dia satu saja ataupun lain. Jika korang jumpa something benda ni, benda yang sama juga dalam keadaan yang lain, contoh dia apa? Jom kita cari contoh dia. Contoh dia adalah 3H tolak 1 sama dengan 5K. Ini ada 5, maaf. Ok, bermaksud dekat sini, walaupun dia dalam persamaan sama dengan 3 dan sama dengan 5, ok, kat sini 3H, so dia mesti ada pemboleh ubah. Pemboleh ubah ni bermaksud kita tak tahu nilai sesuatu benda tu. Jika korang belajar dulu dekat ungkapan algebra, benda ni akan korang jumpa. Contoh korang akan cari, contoh cari nilai 3H, korang akan tukar-tukar. Jadi dalam persamaan ini dia akan tanya benda ni je, adakah benda ni persamaan linear ataupun tidak. Okey. Sekarang korang boleh tengok dekat skrin korang yang tepi tu, yang tepi. Apa soalannya? Terangkan sama ada persamaan yang berikut ialah persamaan linear dalam dua pemboleh ubah atau bukan. Bermaksud nyatakan persamaan tersebut adalah persamaan linear ataupun tidak. Kita beri 3 soalan. A, apa dia? 3B tolak dengan Q sama dengan 6. Adakah itu persamaan linear? Jawapan dia, ya. Kerana, okey, saya tulis jawapan untuk anda. Jawapan dia, ya. Kerana persamaan tu, persamaan mempunyai dua pemboleh ubah. Mempunyai, dia ada. Kerana mempunyai dua pemboleh ubah. Jadi dua pemboleh ubah. Maaf tulisan yang agak memburukkan, tapi tak apa. Janji apa yang nak saya sampaikan anda faham. 3P tolak dengan Q sama dengan 6. Kenapa? Saya cakap tadi sama dengan, kita ambil balik 3P, kita tengok boleh ubah ada soalan dia. Yang saya cakap tadi, soalan dia 3P tolak Q adalah 6. Korang-korang boleh tengok dekat skrin korang. Kenapa saya cakap ya? Kenapa saya cakap ini adalah pemboleh ubah? Kerana mempunyai P dan Q. So benda ni amat simple. Yang saya cakap tadi, ingat dalam otak korang, simpan, tanam dalam-dalam. Bila jumpa benda macam ni, bukannya ada kuasa 2, bukannya lain-lain. Benda ni contoh korang dia kata minta terangkan pemboleh ubah adalah apa, nyatakan ya atau tidak.
jawapan dia. Kenapa? Kau boleh tengok kat situ. TP dan Q adalah pemboleh ubah. Seperti saya cakap awal-awal tadi, pemboleh ubah adalah kita tak tahu nilai sesuatu perkara tersebut. Tu dia jadikan P dan Q. Boleh ke letak nombor lain berdasarkan soalan yang korang dapat. Okay. Seterusnya, kita tengok B. B pun korang boleh tengok. Kenapa? Tu saya cakap tadi, dia bukan ni A ni B. Saya cakap bukan, kenapa? Kau boleh terangkan. Kerana dia mempunyai apa? Bukan, kerana pemboleh ubah X mempunyai lah dulu. Sebab apa? Kalau korang asingkan, dia akan jadi 7 X kuasa 2. Kuasa 2 bermaksud X tu ada 2 kali. Ada 2 X kat situ. Saya cakap tadi, kalau nak jadikan sesuatu pemboleh ubah, sesuatu persamaan linear, bukan ada 2. Kita nak 1 sahaja. Okay, simple. Okay, kau boleh tengok soalan C. C, 2 dalam kurungan K tambah 8 sama dengan 5K. Okay, jawapan dia kenapa? Senang je. Bukan juga. Kenapa saya cakap tadi? Dia mesti kena ada 2 pemboleh ubah. Dalam keadaan ni, dia hanya ada 1 pemboleh ubah. Ingat, that's why benda ni simple. Kerana persamaan ini mempunyai 1 pemboleh ubah saja. Saya cakap persamaan linear nak kena ada paling syarat, syarat utama dia, syarat wajib dia adalah 2 pemboleh ubah. PL, persamaan linear mesti ada 2 pemboleh ubah. Jadi sesiapa yang tidak faham boleh contact di description saya. Ada WhatsApp, ada Facebook, ada Instagram, boleh DM. If korang tak faham sangat, saya akan terang lebih detail pada korang, insyaAllah. Jangan lupa subscribe, komen, share, tekan butang loceng untuk menantikan video-video yang terbaru daripada saya. Ingat, bersama saya Wan Muhammad Hafiz. Jom power matematik bersama Wan Muhammad Hafiz. Anda pandai, saya beruntung. Anda pandai, masa depan anda. Ingat, anytime, anyway, anytime, anywhere, any study, bila-bila masa, bila-bila saja, belajarlah selalu. Kerana saya ingatkan lagi kepada anda, nasihat daripada saya, belajar bukannya untuk exam, tetapi belajar untuk kita tahu sesuatu perkara agar senang untuk kita. Mungkin kita nak berkongsi kepada orang ataupun untuk kesenangan pada diri kita. Sekian, bye-bye. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.